Azrai, ada ni apa ni? Erin, kita nikah. Hah? Kan dengan apa? Boleh awak jangan sebut nama dia? Saya tak mahu hancurkan hubungan orang lain, Azrai. Siapa yang hancurkan hubungan ni? Epa sendiri yang hancurkan saya. Ya, saya tahu. Tapi kalau awak tak mahu kerja, awak kena terus terang. Bukan tinggal tapi sebab gini. Ada beza kau terus-terang ada? Tak ada beza lagi. Awak kena selotok dengan dia, nitok je bubuh. Bertahun dah lagi. Dia sikit pun tak berubah. Kalau dia sayang awak, dia akan bubuh. Kalau dia tak berubah, maknanya dia tak sayang saya kan? Hati saya ni lama tak ada dia. Azrai, saya... Oh, jadi ni yang mu lepak kawan lelaki mu? Tina, mu nak pergi mana? Epa! Bodoh! Weh, datang! Mu nak lari mana? Gapo ni, Epa? Mu ni memang tahu diri kan? Apa? Mu diam datang. Mu diam. Celaka mu Apa aku sebab puan tu Mu ni doa, Epa. Erin tu sayang aku je lah. Saing. Aku dah bodoh Apa? Sebab dia lawa dia aku, kuruh dia aku. Ha? Kau sebab apa? Epa, mu tak malu kau ke? Bapa nak malu? Mu jual aku, mu nak malu pula. Bapa mu aku gini. Kalau dia dak lawa, dak kuruh, kenapa lebih dari aku? Kenapa aku Azrai? Sebab dia timur aku seadanya. Dia ikhlas dengan aku. Kamu bila nak nikah? Mu ngajak aku ni lama dah kan? Oh, tu lah. Kalau kira memang nak nikah dah be. Tapi kena tahu kan nikah ni kena pakai banyak duit. InsyaAllah tahun ni saya masuk itu lah. Oh, mandi kau. Mesti mas kahwin je. Kata orang, kau ada mu lah apa pun. Si buaya adik aku pun beres je. Layan dia buat apa? Nitok mahal-mahal. Ngaru. Itu buat wajib ke? Si lah. Ha? Oh, tak apa kalau gitu. Nanti saya balik bincang family aja lah. Oh, boleh. Dan dari mana, Pak? Epa. Epa. Kenapa? Bapa awak ni? Mu tu bapa. Saya awak ke apa? Seribu je ke mu nak nikah dengan aku? Setara tu je ke aku kat mata mu Lah. Cukup je kan 1,000 tu kalau kita nak nikah. Lagipun abang awak yang kata gitu. Tuhan mu setuju tu bapa. Cukup nak ber-1,000 muka-muka aku? Harga make up aku pun nak lepas lah weh. Cukup je lah Epa. Kalau awak betul sayang ke saya, ikhlas dengan saya. Kenapa yang tak cukup? Mu ingat ikhlas dengan sayang tu boleh buat aku bahagia ke? Boleh aku kenyang? Mu ni ngaruk Okey, tak apalah. Awak ayat saya berapa awak nak hantar rest. Saya ikut. Aku pandang mu bodoh. Sebab dia tak friendly dengan jantan lain macam mu. Boleh Nanti kita tengok wayang Boleh. Lepas wayang tu lepak tau. Tapi
Pak Wu tu beres tau. Beres je kot. Kita orang je. Boleh. Setting dah. Tak apa. Aku pergi dulu Awak, jom. Siapa tu? Kenapa? Tadi tu? Oh, Kai. Kawan galak saya. Saing galak? Ya, buat apa? Saing galak mana? Saya galak. Buat hilang puas. Oh. Lepas ni boleh tak awak jangan friendly sangat dengan lelaki. Jagalah sikit hati saya ni. Friend apa? Kawan, Kang. Biasa orang muda. Kita ni bukan nikah lagi. Dosa saya bukan awak tanggung. Ya, saya tahu. Tapi... Serabut ah. Kalau aku nak curang, awak nampak aku kat berkemung? Baik aku curang lah diam. Motong sungguh ah. Kita nak pergi makan mana ni? Kau mana mau ah? Sebab dia tak kokong aku, teking aku. Aduh lah ho. Awak malam ni saya nak call lepak aku. Oh, dengan siapa? Dengan kawan-kawan saya lah. Oh, tengoklah kau Yelah aku. Tak apa kalau gitu. Saya pun nak tebik kau ni lepak dengan saya. Dah berapa orang nak tebik kau? Orang nak lepak sibuk lah dia. Dayah awak duduk rumah je. Apa pula? Dayah lah. Awak lepak pun baik lewat kau. Duduk rumah je. Dah awak boleh. Cakap banyak lah mu ni. Dia boleh ke dengar kau kata aku sekali? Lepak ke aku pada petang sekarang ni? Dan yang paling penting, dia tak hina aku. Apa lagi? Awak ada dok 5 player. Duit lagi? Hai tu dah Kang. Lama lagi ke saya nak kena tanggung awak? Awak. Saya tengah susah ni ke. Nanti saya boleh kerja, saya ganti ya. 3 bulan dah awak duk kerja buat. Bosanlah saya gini. Dah, saya bukan tak usaha, saya cari tapi tak ada lagi. Awak kena. Alasang. Tula je dengar. Duk lama saya lari kok. Dah boleh tak ni? Aku kiak lah. Tapi tu semua kan dulu. Bapa mengukir. Muda ingat kenapa kita janji? Aku ingat, tapi mu tak ingat. Lepas janji mulai balik benda sama. Lepas tu mu janji balik. Aku penat. Aku penat nak tunggu mu bubuh. Kalau aku jahat sangat, mu tabah nak aku. Apa nak kamu aku? Dah perlu curang. Okey, baik. Aku tak say dah kamu. Mu dengar? Aku tak say dah kamu. Butterfly.